Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar membuat doodle dan animation menggunakan PowerPoint. Jom ikut saya. Okay, sebelum ni kita belajar kaedah yang pertama iaitu drawing, dan ini adalah kaedah yang kedua. Okey, kaedah yang kedua iaitu writing. Ada 3 cara iaitu writing part. Okey, yang kedua ialah motion part dan edit. Yang ketiga ialah freehand. Okey, just draw kita atas kita punya canvas. Okay, ini adalah kaedah yang pertama, iaitu motion. Motion part. Okay, mula-mula kita perlu buka dulu kita punya PowerPoint. Untuk dua kaedah, yang pertama itu motion part dengan motion part dan edit, kita boleh menggunakan apa saja version PowerPoint, sama ada 2010, 13 dan sebagainya. Okey, tapi untuk kaedah yang ketiga iaitu freehand ataupun drawing dekat atas kita punya canvas, ini kita writing atas kita punya canvas menggunakan Microsoft PowerPoint version 2019 dan 365 sahaja. Okey, cari dulu PowerPoint. Okey, ini saya gunakan PowerPoint 365. Pilih blank presentation dan kita mesti blankkan kita punya canvas ni. Pilih layout blank lah.
Okey, kita tengok dia punya efek dia macam mana. Kalau dah okey, ini anda boleh adjust dia punya lambat, dia punya cepat, dia punya tangan ke depan ataupun ke belakang, ke atas, ke bawah. Kita boleh adjust dan explore. Okey, itu saja daripada saya. Hingga berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.